Dari kau dah? Hey. Jap. Okay, go. Eh, kejap. Kita tutup dulu. Pakai panis spek. Okay, sekarang kita berada di Chong Yanni Station. Pakai belasang ke? Betul. Chong Yanni Station. Kita nak ke Gat Pyong untuk ke Nami Island. Tadi dah kalut-kalut cari coach. Lepas tu sekarang dah jumpa. Perjalanan mengambil masa lebih kurang 45 minit. So, okay, jumpa di Nami Island. Tapi kat sana ada? Kat sana adalah tempat-tempat yang diorang shoot untuk apa ni, winter sonata lah, benda semua tu. So, feeling-feeling? Feeling-feeling romantic lah. Lepas tu, my online friend kata orang pergi sana dengan lover. Most Korean pergi dengan lover, tapi memandangkan I masih single. So, single inilah lover-lover I. Oh, single. Tak tahu cakap apa pun. Puan tiga sana. Oh, sana untuk lover-lover. So, I dah ada, memang ada couple kat sana. So, jumpa kat sana lah. Okay? Cakap! Ni poyo-poyo. Ini. Ini poyo. Cakap lah. Nak simpan sama sana. Lep, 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 lep. Oh, Aji. Aji tak? Apa dia? Cakap, cakap, cakap. Hidung dah merah. Tak, kita orang sebenarnya hampir-hampir ditinggal train tadi. Lepas tu macam mana gaya dia? Gaya dia. Eh, macam ni. Yang kat luar tu. Jangan lagi. Yang kat luar tu. Selamat. Selamat naik subway berjalan. Ya, air apa? ITX. ITX. Jalan. Kat Korea ni semua pun jalan. Semua pun tanggung. Kita semua naik Asia. Jalan. Kan? Kita pun naik Asia X kan? Tak ada orang ni cik. Orang ni cik. Orang ni cik. Dari kau dah? Sekejap. Dah start ke? Dah start dah? Hello. Merindukan dirimu. Dia lata, lata. Muzik lata, muzik lata. As.
Sekarang kita orang dekat mana? Nami. Apa tu? Nami apa? Nami Island. Ku lepas dalam memori cinta. So banyak shoot kita ambil tadi lah. Biasalah hero kan, ni lah. Yang ni pembantu. Oh ni pembantu. Mana mana mana? Yang tiga orang ni background dia. Oh ni. Okey. Kau buat ni kecil-kecil belakang. Macam mana lagu ni? Dah dah cut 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 cut. Habis. Ha manta manta manta. Pui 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 ni. Dah. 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 Hazami penat. Okey. Okey, kita off. Cut. Hazami semput dah.